Okay, Rumble. Rumble game. Daniel. Oh. Okay, Rumble game. Kajang Pandanjaya. Beliau. Wei. Iya na pesa. Okay, play. Pass. Oh, nah. Last ball. King. Good rep, good rep. Badi duduk ke badi. Jangan tanam kompang lah. Wah, palsu ya tuh. Makannya dulu. Ada tak semangat sih makan minum. Ya lah, tak semangat betul dia. Nah, wadi yang takut. Hah, 11 lagi. Lung, bagilah slipernya pinjam tu, Lung. Tebal tu, berat sangat tu sliper. Ha, larat. Nah, lampu gelas lagi sepompong lah. Ha, lah, si kompang apa, oh. Macam tak makan, oh. Najib! Lari kau sana. Alam pah. Alam di pasu Saslim. Ah. Kiri betul Saslim itu, tangan kiri itu. Saslim itu. Kalau full team begini kan okey. Cantik ditengok. Ada. Masuk sikit tadi. Masuk. Nah. Oh, halo, ringkat na bola ya. Udah di kok tangannya. Boleh. Marah, kan terbahun. Ah, jadi.
Para tawa boleh. Jalan net dah sam. Nasib kiri bukan kanan. Kalau kanan hospital. Tak boleh main lah. Ah. Kena kepala kau itu. Kasih bengkok tangannya. Itu taslim lah. Itu. Kasih bengkok. Dalam. Ha! Ha lagi. Ha! Lagi. Ha! Arak na sino? Arak na nomo. Ada. Setel. Jadi. Satu, dua. Laret. Dua. Masuk saja. Kawan. Pasut kawan. Tahu tu sel ni, ngam tu sel ni. Good setter. Keliru terus. Land ball. Okay.
Muslim banyak. So sekompang keparagan pina kan. Out. Bismillah. Ya. Kalau kampung enggak ada dia. Aduh macam di tempat lain. Ah, boleh. Ulal-ulal. Kasih tinggi pak si Anus Taslim itu. Dia punya seto. Dia mau seto tinggi tuh baru anu. Cantik pukulannya. Mazlan. Benar. Halo. Rosak. Rosak. Ulal-ulal. Ulal-ulal. Oke, please. Ulal-ulal. Nah, ulal-ulal. Lorong saya itu. Oke, oke. Halo. Langgar saja. Pelakon. Pelakon. Oh, dia lahir terus. Oke, please. Nah, ikut lagi selipannya. Benar.
mengejar si anu si Wadi. Lalu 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 lalu. Nah. Bahaya ulalulanya ini. Bahaya ulalulal saya ini. Ulalulal saya ini. Eh. Lu ya. Ada bunyinya. Ada bunyinya juga. Taslim. Aud. Nah, laju bolanya. Woi, tiada. 12 tim itu. 12 tim lah. Bahaya kau punya ulalulal. Bahaya ulalmu itu. Sama juga. Bola baru itu. Kenapa sih tadi tadi? Stop pelal juga itu. Stop Uki. Oh ya. Tinggi bolanya kena. Laju dia punya itu. Bagi yang baru bah. Ini dia suka. Ulalulal. Tidak ada blok. Susah di blok. Ah.
touchline. Hidup last minute nih. Tidak boleh kalau tadi gelompang. Ya blok ke sponsor lu. Gelompang. Pegang kompangnya sudah itu. Out. Kill scene. Susah diblok killnya. Good ball. Melekat. Mau di tengah saja nih ubatnya. Ulah-ulah saya itu. Okay, pandan menang.